Đánh nhẹ thôi. Đi em lên miệng luôn. À, bị đánh nhẹ. Mình đã đánh ngắn rồi. Chưa tính ngắn. Cứ thả nương sĩ. Đây này. Cứ quạt đùa. Quạt đùa. Đó. Ủa, đi lọc lại xin nhỉ? À. Quạt đùa ấy. Quạt đùa bị thả nương. Thank you.
Thank you.
Alah. Padulah sih. Bagi jika tu. Yo. Ya bang, tu. Ya bang. Aduh. Mau datang pegaso. Pasal dah kereta. Ha ni kereta. Aku sampai rumah aku dulu. Ya. Nen. Ini semua apa ni? Ada liga dah dengan depan ni datang lah. Eh, Emma tak tahu. Thank you.
Oh,
bahan-bahan. Ada liga weh. Menang berapa pun? Lepas single menang. Double menang satu. Single stake satu. Single satu stake. Kawan yang sendiri satu. Kawan baik zaman sekolah. Tak menang? Salah satu mata, satu mata je. Berapa menang? Salah satu mata, satu mata. Padu weh, kawan weh, betul ni. Ya, tukar pen, tukar pen semua. Stake player tak boleh ikut. Sampai lagi. Power dah boleh lah ni atas stick tu, korang ni stick kan. Kita mistik. Mistik. Hari ni semua open lah. Jom mainnya. Semua open. Liga.
Yang payah ke? Dalam 20 minit, 15 minit, 15 minit.